Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Puan Roslin binti Muhammad selaku pengacara majlis. Yang berusaha, Tuan Haji Abdul Rahman bin Safar, Pengetua Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Indah. Yang berusaha, Encik Zainuri bin Sahir, Guru Penolong Kanan Co-Curriculum, Guru Penolong Kanan Pentadbiran. Yang berusaha, Puan Syazra binti Sahrani, Guru Penolong Kanan Hal Ehwal Murid. Yang berusaha, Puan Hajah Norma binti Roslan, Guru Penolong Kanan Co-Curriculum. Yang berusaha, Barisan Guru Kanan Mata Pelajaran. Yang berusaha, Penyelaras Majlis Restu Ilmu, Cik Tan Sung Shin. Yang berusaha, rakan-rakan guru dan yang dikasihi, pelajar-pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Indah, iaitu calon-calon SPM 2023. Salam sejahtera, salam kejayaan dan salam Malaysia Madani. Pelajar-pelajar yang dikasihi, setelah 11 tahun kalian berada di alam persekolahan sejak sekolah rendah, akhirnya tiba juga hari ini, iaitu hari terakhir anda semua menamatkan sesi persekolahan secara rasmi sebelum menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM. Bayangkan 5 bulan dari sekarang anda semua akan datang semula ke Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Indah untuk mengambil slip keputusan SPM masing-masing. Harapan kami, guru-guru dan pentadbir Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Indah, termasuklah bekas guru penolong kanan iaitu Encik Hamzah dan Puan Hajah Julia, serta bekas ketua bidang bahasa Puan Hajah Nordela, kami semua berharap agar pelajar terus gigih berusaha membantu pihak sekolah mencatat keputusan 100% lulus SPM seperti mana tahun lepas. Pada pagi ini, ada 4 pesanan daripada cikgu. Pertama, jaga hubungan anda dengan Tuhan kerana manusia hanya merancang, Tuhan juga penentu segala-galanya. Yakinlah pelajar, Tuhan akan membantu pelajar yang gigih berusaha. Bagi pelajar Islam, tolong jaga solat 5 waktu. Solatlah pada awal waktu, lakukan solat tahajud dan solat hajat, serta teruskan berdoa agar dikurniakan kesihatan yang baik, ketenangan hati dan kekuatan untuk mengulang kaji pelajaran dan menjawab dengan tepat dalam dewan peperiksaan. Bagi pelajar yang bukan Islam, beribadatlah mengikut ajaran agama kalian masing-masing dan teruskan berdoa agar kalian dan juga rakan-rakan mencapai kejayaan dalam SPM. Pesanan kedua, jaga hubungan anda dengan ibu bapa anda. Mohon maaf daripada ibu bapa untuk mendapatkan keredaan ibu, ayah dan penjaga anda supaya doa mereka mudah dimakbulkan oleh Tuhan. Pesanan ketiga, jagalah hubungan anda dengan guru-guru. Pelajar-pelajar yang dikasihi, apakah tanda-tanda yang guru-guru di sekolah ini amat menyayangi anda? Guru-guru di sekolah ini berkorban masa, wang ringgit dan tenaga membuat kelas-kelas tambahan di luar waktu persekolahan. Guru-guru menyediakan set-set latihan dan modul untuk memastikan pelajar yang cemerlang berjaya mendapat grade A dan pelajar yang sederhana lulus dalam semua subjek yang diambil. Guru-guru memarahi dan menegur anda di kelas jika anda lalai, leka, malas dan tidak menghantar latihan.
Guru-guru membimbing anda memasuki pertandingan kokurikulum di peringkat negeri dan kebangsaan pada tahun ini supaya semua pelajar tingkatan 5 mendapat grade A dalam PAJSK dan mempunyai peluang cerah untuk melanjutkan pelajaran selepas SPM. Guru-guru terus mendoakan kejayaan anda walaupun ada masanya kami amat sedih dan kecewa kerana tidak semua murid yang menghantar dan membuat latihan. Di kesempatan ini, cikgu mewakili semua guru panitia Bahasa Melayu memohon maaf andainya ada tutur kata atau perbuatan kami yang menyinggung, yang melukakan perasaan pelajar. Tetapi semua itu kami lakukan demi kebaikan masa depan anda. Pelajar-pelajar yang dikasihi, kasih ibu tiada sempadan, kasihnya guru sepanjang zaman. Kasih guru-guru terhadap pelajar-pelajar tidak mampu kami ucapkan dengan kata-kata. Seperti mana anak-anak kami atau saudara mara kami berjaya di sekolah dan berjaya melanjutkan pengajian selepas tamat SPM, kami guru-guru di sekolah ini juga berharap anda semua turut berjaya seperti anak-anak kami. Oleh sebab itu, carilah masa untuk berjumpa dengan semua guru yang pernah mengajar anda sejak di tingkatan 1 atau jika tidak sempat pada hari ini, berhubunglah dengan guru-guru anda menerusi WhatsApp, mohonlah maaf dan restu daripada mereka. Pesanan keempat, teruskan mengulang kaji dengan tekun untuk semua subjek dan datanglah untuk semua kelas tambahan semasa tempoh SPM. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Jika tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sanggunya. Usaha tangga kejayaan. Ingat, mata pelajaran Bahasa Melayu dan Sejarah wajib lulus untuk mendapat sijil SPM. Jadi, setelah 11 tahun anda belajar, pastikan sijil SPM yang cemerlang menjadi milik anda. Pelajar-pelajar yang dikasihi, jagalah kesihatan dan jagalah keselamatan diri supaya anda boleh terus fokus untuk mengulang kaji semua subjek dengan baik. Bagi subjek Bahasa Melayu, ulang kaji semua bahan karangan. Ulang kaji semua format karangan. Baca semula contoh-contoh karangan cemerlang yang telah diedarkan dan ditulis oleh rakan-rakan anda. Yang kedua, bagi murid 5 PSV, pastikan anda telah menghafal pendahuluan karangan, kesimpulan karangan dan peribahasa-peribahasa yang akan ditulis dalam karangan. Berlatih lagi menulis pendahuluan dan kesimpulan di rumah. Ketiga, ulang kaji nota novel. Nota novel tirani. Contoh jawapan ramalan telah disediakan dan ulang kaji contoh jawapan ramalan untuk novel Lieutenant Adnan Wirabangsa. Ulang kaji kata kunci rumusan. Dan dalam ini ada nota peribahasa, senarai peribahasa yang ada dalam buku teks tingkatan 4 dan 5. Buka dan baca. Bagi rumusan, pastikan bawa highlight marker, pen warna yang berbeza dan pembaris. Pastikan guna warna yang berbeza untuk gariskan jawapan fokus 1,
jawapan fokus 2 dan jawapan fokus 3 jika ada. Garis guna pembaris pelajar, jangan kurung-kurungkan. Okey, faham eh? Ada situ nanti. Okey, gunakan kalkulator untuk kira jumlah perkataan. Tolong bawa kalkulator. Yang kelima, gunakan buku praktis topikal untuk mengulang kaji semua soalan sistem bahasa dan pemahaman pada hari Sabtu dan Ahad ini. Bawa pensel dan pemadam pensel supaya anda boleh padam semula jumlah perkataan yang anda telah kira untuk karangan bahagian B. Untuk murid 5 sains dan 5 PA yang telah pun berjaya pada saat-saat akhir menulis huraian perenggan yang baik, hati-hati jangan lebih 500 patah perkataan. Bagi bahasa Melayu kertas 1 karangan, tolong mula jawab dari bahagian B sebab bahagian B markahnya 70, dan bagi bahasa Melayu kertas 2 mula jawab dari soalan 9 iaitu rumusan. 5 PSB, angkat tangan. Ya, tolong jawab dari soalan 9 rumusan 30 markah. Itulah bahagian yang anda akan berjaya mendapat markah yang banyak. 40 minit gunakan sepenuhnya. Pastikan anda kira dalam kertas soalan. Okey ya? Tolong kira dalam kertas soalan. 5 sain, 5 PA, tulis kesimpulan siap-siap. Pastikan kira jangan lebih 120 perkataan. Bagi 5 PSP, cikgu dah beritahu pada awak strategi kita. Kalau tak tulis kesimpulan tak apa, tapi pastikan anda tulis 10 isi supaya isi boleh dapat markah penuh. Jangan nanti dalam dewan peperiksaan awak nak cuba cara awak. Jangan ya. Ha, tolong untuk semua subjek awak ikut sahaja apa cara yang telah semua guru Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Indah ajar. Kalau ada dengar di Telegram soalan-soalan spot untuk bahasa Melayu, awak fokus sahaja pada apa yang awak dah ulang kaji pelajar ya. Ha, fokus sahaja sebab karangan ni kemahiran menulis. Karangan ni awak jawab tepat kehendak soalan, 5 sain 5 PA tak ada masalah nak dapat 60 ke atas per 70 kalau betul-betul awak ikut cara yang awak dah tulis yang Cikgu Hamzah ajar. Konklusinya, ke bukit sama didaki, ke lurah sama dituruni. Tiada kejayaan semanis madu tanpa pengorbanan sepahit empedu. Give the world the best you have and the best will come back to you. Akhir kata, yakinlah pelajar pada kemampuan diri anda. Jadikan keputusan SPM yang cemerlang sebagai pembuka jalan untuk anda meneruskan pengajian selepas SPM dan meneroka perjalanan hidup yang penuh bermakna dan penuh keceriaan untuk diri anda seterusnya, membanggakan ibu bapa dan keluarga anda. Cikgu akhiri dengan serangkap pantun. Mawar merah harum aroma, indah berseri di sudut taman. Suka duka telah kita tempuhi bersama,
semoga berakhir dengan kejayaan. Semoga perjuangan Anda di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Indah ini berakhir dengan sinar warna-warna kejayaan. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Puan Anita Rina di atas amanah beliau sebentar tadi.